Weh, dengar ni eh. Buatkan resepi ni kan. Teringat dulu zaman-zaman kecil dulu belajar meniaga. Inilah resepi yang first kali Ellie buat waktu meniaga dulu. Jom kita cuba buat resepi coconut bonbon. Ellie akan tunjukkan dua jenis candy bonbon ni. Dan lepas tu nanti korang boleh cuba buat yang mana satu yang korang suka. Kita pakai tiga bahan saja untuk buatkan dia punya gula-gula dia tu. Bonbon tu adalah gula-gula lah sebenarnya. Mula-mula kita akan masukkan dulu susu pekat dan juga sedikit mentega. Tuangkan susu pekat dekat dalam periuk yang kita tengah panaskan tu dan kemudian sudukan sedikit mentega. Kalau tak ada mentega, margarin pun boleh. Api tu jangan kuat sangat sebab kita tak nak susu pekat tu nanti berketul kat bawah tu. Dah elok melting tu, sekarang ni jom kita masukkan tepung kelapa ataupun desiccated coconut. Betul ke tak ni aku sebut ni? Desiccated coconut. Tepung kelapa lah. Tuangkan semua tepung kelapa tu dan lepas tu kita akan kacaukan dia sehinggalah dia sebati. Kacau je pelan-pelan macam ni sampai dia teradun. Korang akan nampak dia macam agak berair sikit tapi jangan tambah kelapa tau. Sebab kelapa ni dia memang cepat menyerap cecair. Lama-lama nanti korang masak, dia akan makin kering. Dulu waktu Ellie sekolah rendah dulu, suka buat benda ni. Lepas tu Ellie meniaga. Memang first time dulu meniaga, inilah benda alahnya ni. Orang tanya, nak panggil apa ni eh? Entahlah nak panggil apa eh, gula-gula kelapa macam tak syok je kan. Ini kita pakai coconut bonbon. Fancy sangat nama dia kan. Nak tahu kita dah masak elok, dah ready ke tak angkat daripada periuk tu, rupa dia kena macam ni. Nampak tu, lama-lama nanti dah tak berair dah pun. Jadi bila nampak dia berair awal-awal tu, jangan macam gabrah nak tambahkan lagi. Nanti kering korang punya gula-gula tu. Yang bestnya yang ni gluten free lah. Yang mana yang tak boleh makan gluten tu, boleh lah makan kan gula-gula ni. Alright, so dah siap dah. Jom kita masukkan dekat dalam bekas yang satu lagi. Nak bagi dia sejuk sekejap. Lepas korang masak ni kan, wangi dapur korang tu. Sedap sangat bau kelapa tu. Masukkan dia dekat dalam bekas yang bersih. Dan lepas tu kita akan ratakan dia macam ni ha. Okay, dah elok, dah flat apa semua ha. So sekarang ni apa kita akan buat adalah bagi dia sejuk sebentar. Sebab waktu korang pegang ni, satu panas. Satu lagi nanti kalau katalah korang nak rolling-rolling tu nanti, dia akan agak melekit tau. Jadi biarkan dia sahaja dulu. Kalau kata nak cepat boleh masuk dalam peti ais. Tapi yelah, masuk dalam peti ais nanti rosak pula peti ais korang tu kan. Jadi biarkan dulu sabar. Nanti lepas dia sejuk sikit, barulah kita akan mula membentukkan dia. Alright, so kita punya bonbon ni pun dah macam agak sejuk sikit. Nak sejuk habis tu memang kena tunggu lama lah. Dia tak sabar sebab banyak lagi kerja nak kena buat kan. So apa yang kita akan buat sekarang ni, kita akan bentukkan dia bulat-bulat. Comel-comel je macam bentuk apa eh, kecil sikit je daripada pingpong tu ha. Untuk mudahkan bentukkan dia, Ellie akan gunakan sudu dan juga sedikit air ni lah. Sebab kadang-kadang tu takut dia melekit sikit kan. Kita ambil lah. Elok saja dia dah start keras sedikit. Lupa pula nak basahkan. Lepas tu kita bulatkan sajalah. Tengok tu aku basahkan sebelah saja tangan aku, yang belah kiri tak buat pula. Kenapa lah Cik Ellie ni? Okey. Macam tu je lah. So buatkan semua sekali sampai habis. Benarnya korang nak makan sekarang pun dah boleh dah. Sedap lah pula. Kan tak pasal-pasal tak habis resepi ni, habis dulu aku makan. Comel je rupa dia kan. Sekali pandang kan, ingatkan macam ladu tu kan. Senang nak dibentukkannya, tak melekat sangat pun. Okay, so kita dapat berapa biji semua ni? 5, 25, 28 apa semualah. Kalau kata korang buat lagi kecil lagi, mungkin boleh dapat banyak lagi lah. Tapi bagi Ellie, size ni just nice je. Sebab masuk mulut, ngap. Sedap, settle. So sekarang ni, kita akan hiaskan belah luar dia pula. Ellie akan tunjukkan dua cara. Cara yang senang, iaitu cara waktu Ellie buat waktu sekolah rendah dulu. Kita akan letakkan coating kelapa dekat belah luar tu. Dia ala-ala macam buah Melaka. So senang saja, masukkan dekat dalam ni. Lepas tu ulikan sahaja. Macam terbanyak lah pula kelapa ni. Tapi tak apa, kelapa kita boleh simpan. Tak macam tepung kan. Lepas tepung bila pakai tu dah faham lah eh. So untuk yang jenis pertama ni, Ellie buatkannya dalam 10 biji. Nak buatkan separuh pun okey lah, dalam 14-15 biji macam tu kan. Alright, yang jenis kelapa ni, yang jenis kelapa pula dah haya lah kan. Yang coating kelapa ni dah settle. So jom kita buat cara yang kedua pula. So Ellie dah adjustkan siap-siap sebab kita akan masakkan karamel pula lepas ni. Aku dah sedia, dah siap dengan candy thermometer. Sebab benda tu kan memudahkan. Tapi kalau kata korang tak ada, boleh saja buat kat rumah. Cuma korang kena pandai adjust lah bila nak pakai karamel tu. Untuk buatkan karamel dia, masukkan sedikit gula kastor. Dan kemudian masukkan sedikit air. Jangan dikacau-kacau. Kita godek-godekkan dia je macam ni. Lepas tu biarkan dia masak. Tapi jangan tinggal pula ya.
So macam biasa kalau kata kita nak buat caramel ni kan, kita perlukan bahan tu mudah saja. Kita perlukan gula, air, dan kalau kata korang nak letakkan sedikit corn syrup pun okey untuk menstabilkan caramel tersebut. Untuk kita buatkan kita punya coating ni, yang penting adalah korang punya caramel punya setup semua tu. Dan lepas tu ha ni mat ni, non-stick mat ni, ini adalah sangat penting. Kalau kata korang tak ada, letak saja baking paper. Tapi kalau katalah korang memang minat buat mendalah ni, wajib ataupun memang Ellie recommend sangatlah beli kan mat macam ni. Alah, berlambat lah dekat kedai ada, online pun ada. Sebab kejap lagi lepas kita masukkan coconut bonbon kita dalam caramel, terus lepas tu kita akan letak terus dekat atas ni. Kita takkan pegang sebab caramel tu sangat panas. Dan lepas tu bila kita letak atas ni, dia takkan melekat. Yang tu yang best tu. Tips untuk buat caramel ni, bila korang nak masukkan gula dan juga air tu, jangan dikacau-kacau. Yang tu nombor satu. Sebab kalau kata korang kacau nanti, dia akan crystallize. Dia ni memang macam introvert sikit. Biar kat dia buat kerja sendiri. Seterusnya, bila korang masak, jangan guna api yang terlampau laju. Sebab kalau kata api tu terlampau kuat, dia menggelegak, macam mengacau lah juga. Dia macam mengganggu perasaan dia. Lepas tu nanti tak jadi juga. Itulah radang gula. Kau ingat kau jumpa orang-orang lain yang sensitif tu, gula ni lagi sensitif daripada korang. Caramel ni kita kena buat slow and steady sahaja. Dan selain daripada tu, garpu, sebab nanti kita nak celup lepas tu nak keluarkan dia. Dan juga pencucuk macam ni. Kalau korang pakai candy thermometer, dia punya temperature dia dalam 270 ke 300 Fahrenheit. Waktu tu korang boleh kurangkan sedikit api. Kita tak nak dia naik lagi lah, takut dia hangit kan. Okay, so nampak gayanya dia dah kuning elok dah. So jom kita test dulu satu. Seramnya, ya Allah. Jadi Elia akan cubakan cara yang cucuk ni dulu. Dia rasa ni mesti jatuh ni, tapi harap-harap tak lah kan. Wah, aku kata dah. So tak sesuai lah kau nak cucuk macam tu. Kena guna garpu macam ni. Bismillah. Hello. Kan agak melekit sikit. Lepas tu biar sahaja. Jangan disentuh eh. Ya Allah, kalau kata sentuh ni aku tak tahulah apa jadi kat korang ni. Dia memang cepat je nak keras. Tapi tak adalah cepat bila korang letak tu keras tak. Dia akan ambil masa sedikit. Tu dah start keras dah dan dia tak melekat. So okey lah, kita buat yang lain pula. Buat satu-satu lah, jangan buat banyak-banyak. Sebab takut buat banyak-banyak nanti melekat. Dan selepas 2-3 kali buat tu kan, dia macam melekat-lekat sangat kat garpu tu. Tukarkan garpu yang baru. Serius, bila pakai garpu yang baru ni senang sikit kerja korang tu. Dan salut tu tak perlu lama sangat pun. Bila dah terkerut elok tu, angkat terus. Keluarkan sedikit caramel tu sebab kita tak nak dia terlalu tebal. Ayunkan dia macam ni. Dan terus letakkan dekat atas baking mat kita. Ellie suka letakkan satu garpu dengan satu lidi macam tu. Sebab senang nak tolakkan dia. Dan kemudian ulangkan cara yang sama. Cuma makin lama tu nanti caramel korang tu dia akan makin likat sikit lah. Boleh tahan jugalah cara ni. Renyah. Tapi cantik lah. Sekiranya korang punya bonbon tu macam susah nak keluar daripada garpu tu kan, dia melekat-lekat. Tak apa. Pusingkan dia sedikit. Dan putuskan bahagian yang kita tarik tu. Nampaklah kemas sikit kan kita punya caramel tu. Ya Allah ya Tuhan. Jenuh jugalah nak membuat mendalah ni. Dalam 15-16 biji lah dia dapat caramel tu. Cuma yang lawa tu rasanya yang 11-12 yang pertama sahaja. Yang lepas tu sebab caramel kita pun dah macam agak likat. Dan lepas tu lama-lama tu dia dah macam bercampur sikit dengan coconut bonbon tu. Dan juga semakin kurang. Jadi kualiti caramel tu pun dah kurang sikit lah orang cakap kan. Kalau kata korang nak buat resepi ni, Eddie sarankan korang buat separuh yang kelapa ni. Yang separuh lagi korang buatkan caramel macam ni. Kalau kata korang nak buat caramel macam ni sepenuh-penuh 28 biji ni, maksudnya korang kena gandakan caramel tersebut. Sekarang ni adalah masa untuk kita hidangkan dia ni. So kalau macam ni cantik, tapi tak semua macam tu. Jadi kalau kata ada lebihan macam ni, nampak tu kan, apa yang korang perlu buat, cuma guntingkan sahaja caramel tu. Okay, pelan-pelan lah, nanti tak pasal-pasal secabut dah pula korang punya coconut bonbon ni. Gitu sajalah. Kan cantik tu. Gitu je lah. Tapi tu lah baik-baik eh. Ellie ni dengan caramel ni fobia sikit sebab selain daripada dia ni panas, dia tajam. Pernah jarang itu berdarah sebab kenakan caramel ni sebab dia memang sangat tajam. Yang ni. Tapi lah satu bak lah, satisfying jugalah bila potongkan caramel tu. Sementara kita nak siapkan bonbon kita tu, rendamkan siap-siap bekas caramel kita tu lah dengan garpu segala mak nenek tu. Senang nanti nak basuh. So macam senang je kan buat candy bonbon ni kan. Nama je fancy, nampak mahal babe. Tapi sebenarnya senang je nak buat. Wih, tak sabar nak rasa ni. So dah siap dah coconut bonbon kita ni. Ellie sebenarnya kan macam nak tahu apa rasa yang ada caramel ni. Penat aku membuat ni.
Jom kita rasa pula. Ha, tengok eh, karamel tu dah elok je keras. Dan dengar ni. Apa miau-miau? Lagi kuat dia. Zat, orang tengah rekod ni. Hmm, satisfying sangat tengok bila retak tu kan. Eh, hey, sayang nak makan. Hmm. Manis. Kau tanya pendapat Ellie, yang mana yang sedap antara dua ni? Nak original yang Ellie buat berniaga ni, yang lagi sedap. Yang karamel ni dah lah renyah. Lepas tu, benda tu candy bonbon tu dah manis tau. Lepas tu korang salut pula karamel kat luar tu lagi manis. Mana nak tahu korang memang suka yang manis-manis macam tu kan. Tapi pada pendapat Ellie, yang biasa saja pun dah sedap dah. So jangan lupa untuk save, sharekan resepi ni dan selamat mencuba. Bye-bye. Tengok apa tu? Sama bulat macam kau, okay? Bonbon. Sama macam kau, kan? Candy bonbon. Tapi sama kalung macam kau, okay?